Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa salatu wa ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' Sedang jemaah sekalian, pagi ini insyaAllah empat ayat Kita akan sama-sama mendapatkan tafsiran yang lebih lanjut Surah Al-Infitar Yang mana empat ayat ini merupakan pembukaan Bagi segmen Surah Al-Infitar Pagi ini kita akan lengkapkan pengisian ini dengan kita merujuk kepada ayat-ayat yang lain di dalam surah-surah yang lain. Maknanya bukanlah sekadar ayat dalam surah Al-Infidhar tetapi kita akan menggunakan kembali beberapa surah yang ada membincangkan perkara yang sama seperti mana surah Al-Insyiqaq, surah At-Takwir dan beberapa surah yang lain. Jadi kita baca ayat yang pertama, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. izasm unfatarat اذا bermaksud apabila as-sama langit infatarat terbelah kalimah infatarat ia berasal dari kata dasarnya huruf fa ta ra fatar yang bermaksud membelah dari hujung ke hujung boleh juga dimasukkan dengan mengoyakkan. Jadi Allah menerangkan bahawa langit yang elok yang lengkap ini nanti akhirnya akan nampak seperti ada lubang-lubang yang ada nampak seperti mana ada belahan Ok, ayat yang pertama surah Al-Infitar ini Kita pernah sebutkan juga Dalam surah Al-Inshiqaq Pada ayat yang pertama Izzassana'u syaqqat In syaqqat sama dengan makna infaqarat Begitu juga Allah ada sebut maklumat yang sama dalam surah Al-Mursalat surah 77 ayat nombor 9 wa idhas sama ufurijat dan langit terbelah ini Allah janji ia pasti akan berlaku bagaimana kita tahu ia adalah janji pertama kalau Allah guna kalimah iza Apabila maknanya pasti. Tetapi ada ayat lain. Yang Allah kata ia adalah janji Allah. Kita rujuk dalam surah Al-Muzammil. Surah 73 ayat 19. Buku surah 574 Allah mengatakan. As-sama'u mufathirun bih. Kana wa'aduhu mafuulah. Allah kata langit akan terpecah belah pada hari itu. Janji Allah pasti akan terlaksana. Dan kenapa langit yang lengkap, yang hebat ini sebelum berlakunya kiamat, ia menjadi hebat, kuat, tetapi apabila berlakunya kiamat, seperti mana dalam surah Al-Haqqah Ayat nombor 16 Allah mengatakan wasyaqqatis sama fahiya yawma idiw wa hiya langit terbelah kerana pada hari itu langit itu menjadi lemah rapuh hebatnya hari kiamat ni apabila Allah nak datangkan habis alam ni ha, jadi itu maklumat sebeserikit tentang langit sekarang ni kita kembali ingat apa jadi pada langit yang biru apabila ia sudah terbelah. Apa warna dia? Kalau kita rujuk dalam surah Al-Ma'arij, surah 70, ayat nombor 8, Allah mengatakan, يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاءُ كَالْمُهْلِ pada hari itu, langit menjadi seperti tembaga yang cair. Kalau kita rujuk dalam surah Ar-Rahman, ayat nombor 37, Allah mengatakan, فَإِذَا الشَّنْقَتْ فَإِذَا الشَّقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ wardatan كَدِّهَاتْ Kita akan nampak langit ni seperti merah mawar yang berkilat seperti minyak. Itu semua ia berlaku apabila terbelahnya lah langit. Kalau sekarang, tuan-tuan tak akan nampak warna merah mawar berkilat seperti minyak. Okay. Apa yang terjadi setelah langit itu dia terbelah? Apa jadi? Dalam surah An-Naba' ayat 18 dan 19, Allah beritahu, kau futihatis sama ufakanan Abu Langit pada hari itu ia dibuka maka nampak macam beberapa pintu. So apabila langit itu terbelah nampak macam beberapa pintu siapa yang akan turun dari langit langit itu? Dalam surah Al Furqan surah 25 ayat 25 Allah mengatakan. Wa yawma tashaqqaqs sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila Ah masa hari itu diturunkan para malaikat secara berpasukan Sebab tempat tinggal malaikat di langit Jadi mana-mana malaikat kalau dia nak turun dia akan keluar ikut pintu kalau dia nak naik, dia akan lalu ikut pintu. Macam kita belajar surah Mi'raj. Kan? Nak naik langit pertama, minta izin dulu dibukakan pintu. Tetapi, apabila kiamat dah datang, pintu itu sudah tiada dah. Sebab apa? Sebab langit sudah ter terbelah. Maka akan turunlah rombongan para malaikat grup by grup turun. Baik. Apa lagi terjadi selepas itu? Itu kita kena bincang dalam modul yang lain. Okey, selesai tentang langit yang akan terbelah. Maka apa lagi yang berlaku? Kejadian yang kedua. Kita baca ayat nombor dua. Wa idhal kawakibu dan apabila bintang-bintang gugur bertaburan maka bintang-bintang yang di langit tu dia jatuh sebelum ni kita belajar ada bintang yang tak ada orang boleh nampak bintang tu seperti bintang apa uh, seperti bintang yang ketuk-ketuk tu kita belajar at-tariq kita belajar buruj tapi semua itu apabila langit ini roboh Langit menjadi lemah, langit menjadi terbelah. Maka bintang-bintang itu akan jatuh bertaburan. Perkara ini Allah sebut dalam surah at takwir Ayat nombor dua. وَإِذَا nujumun كَدَرَانٌ dan apabila bintang-bintang itu gugur bertaburan, berselerakan, jadi ada lagi tak bintang tu? Maka Allah sebut dalam surah Al-Mursalat ayat nombor 8 fa nujumu tumis apabila bintang-bintang telah dihapuskan habis kalau matahari Allah dah gulung maknanya bumi menjadi gelap ke bintang-bintang dah tak ada dah sedangkan kita belajar dalam ilmu sains memang bintang ni dia punya banyak tu tak dapat di kira dia punya bilangan dia. Tetapi apabila dunia ini sudah sampai kepada tempoh hayat dia, maka bintang-bintang itu tidak ada satu lagi yang akan tertinggal. Waktu itu, tuan-tuan dan perempuan masih hidup ke? Tak hidup lagi. Rasanya tak ada lah kot. Okey. Ayat yang ketiga, kejadian nombor tiga. Ini kejadian di bumi pula. Kita baca ayatnya. Wa idzal biharun funtiran. Dan apabila lautan meluap-luap. Kita belajar memang darat dengan laut lebih banyaklah Laut kan? 70 nisbah 30. Maka lautan-lautan yang nisbahnya 70% itu, maka dia akan meluap-luap. Kenapa? Allah terangkan dalam surah At-Takwir ayat nombor 6. Wa idhal biharu Kerana lautan itu dipanaskan. Campur dengan surah Al-Infitar tadi, dia akan meluap-luap. Allah ada terangkan juga maklumat ni dalam surah At-Tur ayat nombor 6. Wal bahril masjur. Allah pernah bersumpah. Allah pernah bersumpah demi laut yang panasnya meluap-luap. Al-Imam As-Suyuti al pernah menerangkan dalam Taksir Al-Jalalain Maksud ayat yang masjur tadi tu dia kata auqidat fasarat nara Dinyalakan air laut tu penuh dengan api. Al Imam Al Bukhari dalam sahihnya menukilkan tafsiran as Al Hasan Al Basri. Saudara tabi'in, Al Hasan Al Basri kata apa? Dia kata tusjaru hatta yadhhab ma'uha fala yabqa fiha qatratun. Kata al Hasan al Basri, Allah akan nyalakan lautan tadi itu sampai tidak tinggal setitis air pun. Melainkan dia akan meluap-luap. Dan tuan-tuan, kejadian yang keempat. Pada ayat yang keempat, ini dah masuk sangka kala dihidupkan balik manusia. Kita baca ayatnya. Wa idzal qubur غفيرا Dan apabila kubur-kubur dibongkarkan. Nak bongkarkan apa dekat dalam kubur tu? Al-Imam Suddi mengatakan, kubur itu dibongkarkan iaitu dia akan bergerak sehingga keluarlah jasad yang ada di dalamnya. Maklumat yang sama pernah Allah Ta'ala gunakan kubur dibongkarkan ini dalam surah Al-Adiyat ayat yang ke-9 muka surah 600 Afala ya'alamu iza bu' sirma fil qubur apa jadi setelah kubur-kubur tadi itu dibongkarkan? Dalam surah Al-Insyiqaq ayat yang keempat wa alqat ma fiha wa takhallat. Allah kata bumi ni apabila dia dibongkarkan dia muntahkan segala isi perutnya dan dalam perut bumi itu menjadi kosong. Kosong tu kosong dari apa? Kerana mayat-mayat kata al-Imam Ibnu Kathir, mayat-mayat dah dikeluarkan dah sehingga bumi itu benar-benar menjadi kosong daripada maknu manusia. Apabila mayat-mayat dikeluarkan, bumi menjadi kosong. Apa yang berlaku selepas itu? Maka jawapannya Allah sebut dalam surah Qaf. Surah 50 ayat 44 muka surat 520 Allah mengatakan yauma tashaqqaqul ardu anhum siraa pada hari bumi terbelah untuk mereka segera keluar darinya dari mana dari kubur itu Allah kata apabila dah keluar dari kubur zalika hasrun alaina yasir Allah kata itulah perhimpunan yang mudah untuk kami buat. Ha, maknanya lepas kubur tu dibongkarkan, dia terbelah, bumi menjadi kosong, rupa-rupanya manusia akan mula untuk menjalani peristiwa dihimpunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Lepas dah himpun manusia, apa yang terjadi kepada manusia tu? Allah jelaskan pada ayat yang kelima. Jadi ayat yang kelima ni, kita sambung esok insyaAllah. Apa yang terjadi? Selepas empat peristiwa tadi InsyaAllah Jadi tuan-tuan Kita jumpa lagi esok hari insyaAllah Dengan sambungan uh, Bagaimanakah keadaan manusia setelah Allah hidupkan Di hari akhirat Moga-moga ada manfaat Semoga bertambah kefahaman uh, Semoga bertambah uh, Apa ni, rahmat dari Allah SWT Allah mengampunkan dosa kita Semoga Allah jauhkan kita dari neraka dan memasukkan Allah ke dalam syurga dengan syafaat Al-Quranul Karim dengan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qul hadza wa astaghfirullahal azim wa billati taquliday wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.